Pemerintah Negeri Sarawak selama 33 tahun, Tan Sri Abdul Taib Mahmud akhirnya menyerahkan surat peletakan jawatan sebagai Ketua Menteri. Abdul Taib menamakan penasihat beliau, Tan Sri Adnan Satim sebagai pengganti sekaligus menjadi Ketua Menteri Sarawak kelima berkuat kuasa 1 Mac ini. Peletakan jawatan Abdul Taib berkuat kuasa 28 Februari ini. Efektif on the 28th of February, okay. He has no objection to it, and I'm very happy that everything goes very smoothly. My colleagues understand my reason for stepping down, and as far as I've been able to gather. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nazura binti Sahih, pemegang No Metric BA19110190, akan membentangkan video dokumentari yang bertajuk Latar Belakang dan Sejarah Penglibatan Yang Dipertua Menteri Sarawak, iaitu Tuan Haji Taib bin Mahmud. Masuk kepada latar belakang. Nama sebenar beliau adalah Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib bin Mahmud. Beliau dilahirkan pada 21 Mei 1936. Beliau dilahirkan di Miri Sarawak. Beliau pernah menjadi mantan kepada Ketua Menteri Sarawak yang keempat dan juga Yang di-Pertua Negeri Sarawak yang ketujuh. Beliau juga pernah menjadi menteri kepada Menteri Kewangan dan juga sekaligus menjadi Menteri Perancangan dan Pengurusan Sumber Negeri. Selain itu juga, beliau merupakan mantan kepada Presiden Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu iaitu PBB. Beliau telah mendirikan rumah tangga pada tahun 1959 bersama pasangannya iaitu Puan Sri Hajah Laila. Mereka dikurniakan 4 orang cahaya mata. Namun pada 2009, Puan Sri Hajah Laila telah meninggal dunia. Pada tahun 2010, Tun Abdul Taib Mahmud sekali lagi mendirikan rumah tangga bersama pasangannya iaitu Toh Puan Ragat Walid Arkudi. Masuk kepada sejarah penglibatan beliau. Baik, yang pertama, beliau menjadi Yang di-Pertua Negeri Sarawak yang ketujuh pada 1 Mac 2014. Seterusnya menjadi Ketua Menteri Sarawak pada 26 Mac 1981 sehingga 28 Februari 2014. Seterusnya diikuti dengan anggota Parlimen Malaysia untuk Samarahan pada tahun 1971 sehingga 1990, anggota Parlimen Malaysia untuk Kota Samarahan pada 1990 sehingga 2008 dan diikuti juga dengan anggota Undangan Negeri Sarawak untuk Sabandi pada tahun 1981 sehingga 1991. Beliau juga pernah menyertai sebagai anggota Dewan Undangan Negeri Sarawak untuk Asah Jaya pada tahun 1991 sehingga 2001 dan diikuti pula dengan anggota Dewan Undangan Negeri Sarawak bagi kawasan Balingian pada tahun 2001 sehingga 2014. Selain itu juga, beliau pernah menjadi presiden kepada Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu iaitu PBB Sarawak yang kedua pada tahun 1981 sehingga Februari 2014. Masuk kepada sumbangan beliau. Baik, antara sumbangan-sumbangan beliau dapat kita lihat adalah dari segi infrastruktur jalan raya, di mana beliau banyak menambahbaikkan jalan-jalan di kawasan Kuching, Miri, Sibu untuk memudahkan pergerakan masyarakat di negeri Sarawak. Selain daripada itu, bukan hanya infrastruktur jalan raya, namun beliau juga banyak menyumbangkan institusi-institusi pendidikan ke arah yang lebih membangun, di mana ia memastikan anak-anak masyarakat di negeri Sarawak ini mampu berdaya saing dengan masyarakat di luar sana. Selain daripada mempertingkatkan lagi pendidikan, beliau juga mahu memastikan anak-anak Sarawak mampu hidup lebih ke arah yang moden dan tidak lagi wujudnya ketidakadilan terhadap sesetengah kaum masyarakat di negeri Sarawak. Itu juga Toh Puan Ragat Kurdi yang merupakan isteri kepada Tun Abdul Taib bin Mahmud ini turut membantu dalam memberikan sumbangan kepada beberapa kawasan di negeri Sarawak. Ini bagi memastikan masalah-masalah kewangan, masalah yang diperlukan oleh negeri Sarawak, iaitu masyarakat-masyarakat yang mengalami masalah, dapat diatasi dan ditambah baik.
Secara keseluruhannya, apa yang saya dapat simpulkan daripada hasil kajian saya yaitu mengenai sejarah dan juga latar belakang penglibatan Tun Abdul Taib bin Mahmud sebagai Ketua Menteri Sarawak yang keempat adalah pelbagai perubahan-perubahan yang saya dapat lihat daripada tahun ke tahun yang cuba disampaikan ataupun dilakukan oleh beliau. Saya sendiri sebagai anak Sarawak sangat bangga terhadap perubahan-perubahan yang cuba disampaikan oleh beliau. Walaupun di sini mempunyai pelbagai bangsa, pelbagai kaum dan juga agama, namun tetap mampu bersatu padu dan hidup dalam satu keharmonian disebabkan oleh usaha dan juga perpaduan yang dibentuk oleh sesebuah negeri. Oleh itu saja daripada saya. Terima kasih.